Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada semua yang hadir pada petang ini di majlis iftar bersama MAYC Daerah Pagan Datuk pada tahun 2022. Yang berhormat Dato' Syahrul Zaman bin Dato' Yahya, Esko Kerajaan Negeri Perak merangkap Adun Rungkup. Yang dihormati Cikgu Ahmad Asal, Ketua Pegawai Khas Ahli Parlimen Daerah Pagan Datuk. Yang dihormati Saudara Rizan Razali, Ketua Pemuda UMNO Pagan Datuk. Yang berusaha Muhammad Azri bin Musyiri, Pengurusi MAYC Pagan Datuk, merakamkan penghargaan dan terima kasih di atas kesudian Datuk Tuan Puan Serta hadirin dan hadirat sekalian. Bukan rumput sebarang rumput, rumput penghias tepi halaman. Bukan jemput sebarang jemput, jemput memohon kata alun. Oleh itu, dijemput Muhammad Hazir bin Syiri, Pengerusi MOSC Bagan Datuk, untuk menyampaikan ucapan dengan segala hormat yang dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Datuk Syahrul Zaman bin Datuk Yahya, Esko Kerajaan Negeri Perak merangkap Adun Rungkup. Yang dihormati Cikgu Ahmad Atar, Ketua Pegawai Khas Ahli Parlimen Bagan Datuk. Yang dihormati Saudara Rizan Razali, Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Bagan Datuk. Encik Abdullah bin Ma'arif, Ketua Pegawai Khas Adun Sultan Melintang. Saudara Razi bin Sulaiman, Pengerusi Gerakan Belia Parti Bagan Datuk. Cikgu Nuriah Sulti Arsyad, Pengerusi Puteri Islam Bagan Datuk. Barisan Ahli Jawatan Kuasa MAYC Bagan Datuk. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, alhamdulillah pada petang ini kita dapat sama-sama dalam majlis iftar MAYC Bagan Datuk bagi tahun 2022. Pertamanya saya merakamkan jutaan terima kasih dan penghargaan kepada semua yang sudi meluangkan masa bersama-sama MAYC Bagan Datuk. Untuk maklumat Datuk, program ini dijalankan setelah sekian lama tak dapat kita beriftar bersama dengan keluarga MAYC. Jadi pada tahun ini kami laksanakan program ini dan kami mengumpulkan ahli jawatankuasa, ahli-ahli, sahabat-sahabat daripada pertubuhan belia sekitar Bagan Datuk dan juga ahli-ahli keluarga ahli MAYC Bagan Datuk. Kerana saya merasakan masa inilah kita untuk meraihkan sahabat-sahabat kita dan juga tidak lupa juga kepada keluarga-keluarga mereka. Kerana saya banyak mengambil masa mereka bersama keluarga untuk berprogram selama ini. Terima kasih kepada semua. Di kesempatan ini juga saya ingin merakamkan ucapan selamat hari raya, maaf lahir batin. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada pengacara majlis. Bak kertas tak terlupa. Yang saya kasihi pengacara majlis kita, yang saya hormati Cikgu Mata selaku Ketua Pegawai Khas Ahli Parlimen Bagan Datuk,
Saudara Rizan Razali, Ketua Pemuda UMNO dan mantan lah kan? Mantan MYC, mantan pengurusi MYC, mantan timbalan pengurusi MYC Perak. Ah, hebat tu. Tadi nak keluar jadi singgah dengan Toya. Bagi tahu kata program MYC dia nak ikut. Sebab dia lama dalam MYC dulu, cukup lama dia sampai dapat apa JP, JC, JC. Jasa dia pula susah nak dapat dia tu. Setahun tu lah. Dia kata kenapa dia pun tak jumpa aku. Saudara Abdullah Ma'arif, selaku Ketua Pegawai Khas Adun Hutan Lintang, Tuan Rumah kita, Saudara Hazli bin Menceri, Pengurusi MYC Bangunan Datuk, tanya kena berjaya mengumpulkan rakan-rakan kita pada hari ini di satu lokasi yang sangat mengagumkan. Ini kampung saya ni. Pai 9 ni tempat saya lain. Tak tahu saya ada tempat ni. Mana masuk-masuk tadi memang terkejut. Saya dah ingatkan homestay yang tepi jalan tu. Itu homestay Dato' Hakim kan? Ha, ingatkan yang itu. Kamu ni selalu ingatkan yang itu. Di dalam mana lagi? Oh, dah datang tak? Yang berusaha pada lepas sakit kesahan baru boleh jatuhkan pada Razi pengurusi dia Pak B darah manis lagi Cikgu Noria Miss Yansat pengurusi Puteri Islam dengan Datuk Marisan. Dan jemput Cikgu Mata, Cikgu Zahra Zahri, Cikgu Abdullah. Cikgu Mata mengingat Datuk Sarul untuk memberi Cikgu Zahra Zahri menerima sudah hadir daripada Datuk Sarul Datuk. Penerima yang kedua, Saudara Anis Kesuma Kostran, AJK MIC Kawasan Bangunan Datuk, sesi 2016 hingga 2021.